Selamat tengah hari pada semua followers Kaedah Kitchen. Tengah buat apa tu? Hari ni Kaedah masak lemak cili api ikan cencaru bersama dengan bunga durian ya. Ni dia masak lemak cili api, biasalah bahan-bahan dia. Kalau masak lemak cili api rumah Kaedah ni, Kaedah tak bawang besar, belacan sedikit, kemudian santan, cili api dan asam ya. Tak kisahlah air asam limau ke, asam keping ke, tentulah pada masing-masing ya. Dan letak kunyit serbuk ataupun kunyit hidup ya. Cukup garam asam dia. Masak lemak cili api ni mesti cukup asam dia. Kalau tak cukup asam dia memang tak sedap ya. Ni Kaedah dah masuk ikan cencaru. Sebentar ni ya. Dia masuk cencaru. Ui sedapnya. Yang penting tu pekat ya. Pekat sedap. Pekat melekat. Mantul Pak Abu. Mendidih kan, baru kita masukkan bunga durian. Bila dah mendidih lauk ni ya, baru kita masukkan ni dia bunga durian tu. Kakak cakap bunga durian ni kena buang dia punya hujung tu eh, biji-biji dia. Kalau tak buang nanti belendir ya, lauk kita jadi belendir. Jadi kita masukkan dia. Woi, memang sedap ni lah dia. Zaman dulu-dulu Mak Kaedah kalau masak mesti cara kampung-kampung macam ni lah eh. Selagi ada pucuk atau apa benda yang gugur-gugur dekat kawasan tanah ni, boleh dibuat lauk eh. Daun-daun ke pucuk-pucuk eh. Ha, ni dia dah masak dah. Masak lemak cili api, ikan cencaru bersama dengan bunga durian. Ni dia. Ini bunga durian eh. Nanti buat tahu eh. Cukup senang dan mudah dan sedap. Dia rasa rangup-rangup kalau kita letak ni tutup api. Cuba masak lemak cili api, ikan cencaru bersama bunga durian.